Pindaan Akta Kanak-kanak 2001 dijangka dibentangkan di Parlimen hujung tahun ini. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rohani Abdul Karim, kira-kira 70% kandungan akta itu telah dikenalpasti untuk dipinda bagi melindungi kanak-kanak dari pelbagai aspek. Cadangan pindaan akta itu sudah diserahkan kepada Peguam Negara untuk penelitian sebelum dibentangkan di Parlimen secepat-cepatnya pada Oktober ini. Beberapa denda atau tindakan tambahan bakal dikenakan terhadap ibu bapa yang cuai seperti melakukan kerja khidmat masyarakat dan wajib menghadiri kursus keibubapaan serta kaunseling. Kita cuba masuk bukan sahaja on punitive, bukan sahaja nak menghukum but more educational pada masa yang sama sebab kita pun faham bahawa you know parents sekarang ini kadang-kadang dia terlalu muda atau dia not ready to be parents. Jadi kadang-kadang dia lepaskan anger, kemarahan kepada anak yang tidak berdosa, you know, and all this. So kita consider semua ni. Dan Datuk Seri Rohani ditemui media pada majlis jamuan Hari Raya anjuran kementeriannya di Ibu Negara. Beliau turut memberitahu beberapa penambahan juga akan dibuat berkaitan penyalahgunaan internet dalam isu pornografi dan pengabaian anak-anak oleh ibu bapa yang tiada dalam Akta Kanak-kanak 2001.